Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Arif Muhammad pastinya dalam 15 minit bersama YB. Kita tak punya masa yang panjang. Soalan yang pertama kepada YB Tuan Haji Azli Yusof, Ahli Parlimen Shah Alam. Di Selangor pastinya P108. Soalan pertama YB. Merujuk kepada titah Sri Paduka Baginda yang Pertuan Agong Sultan Ibrahim pada 3 Februari pembukaan penggal parlimen yang baharu. Bagaimana pandangan keseluruhan YB terhadap titah diraja ini? <tuh> Terima kasih saudara Arif. Uh, pandangan saya berkenaan dengan titah itu satu perkara yang sangat uh, baik bagi negara kita uh -huh. kerana dia uh, telah komplimen pencapaian negara di segi sudut ekonomi dari segi sudut kestabilan dan hala tuju uh, negara sekarang ni berada pada landasan yang betul uh -huh. uh, yang kita nak pastikan ialah teruskan uh, keharmonian membina semula ekonomi dan pastikan bahawa rakyat semuanya terbela. Mm -hmm. Saya kira satu titah yang menyeluruh, menyeluruh. termasuk Shah Alam dan juga kawasan-kawasan lain negara kita lah ser keseluruhannya. Ya. Yang kedua YB, dua tahun berada di bawah lembayung Kerajaan Madani, Kerajaan Perpaduan mentadbir kerajaan negara dan khususnya Shah Alam. Apa yang YB boleh perlihatkan kepada penduduk dan juga rakyat bagaimana dengan pencapaian ekonomi dan juga pentadbiran keseluruhan kerajaan hari ini? ini kalau kita lihat, memang uh, kerajaan madani dia fokuskan kepada yang pertama sekali, kita nak wujudkan kestabilan. Alhamdulillah uh, dah dua tahun setengah, walaupun ada pelbagai tohmahan ya, yang mengatakan kerajaan ini gagal, tidak stabil bakal bertukar dan sebagainya, tetapi semakin hari, kita lihat kerajaan ini semakin stabil dengan penyataan yang disokong oleh uh, gabungan parti-parti dalam kerajaan, eh, uh -huh. seperti Pembarisan Nasional, Pekatan Harapan, GPS dan sebagainya, itu uh, menunjukkan satu petanda yang sangat baik pada saya. Dan semuanya sekarang ini bekerja keras oh. untuk uh, memastikan bahawa kita pulihkan ekonomi. Kita keluar daripada COVID, kita uh -huh. keluar daripada ekonomi yang agak gelap dan sekarang ini sudah mula menunjukkan petanda-petanda uh, yang sangat baik. Uh, growth kita bertambah uh, apa, ni, per, uh, ni, pengangguran semakin berkurang, defisit pun kita kurangkan dan komitmen uh, uh, pelaburan daripada luar juga semakin bertambah hmm. dan uh, ini kita kena akui lah kita kena uh, berterima kasih kepada uh, salesman no.1 kita lah, <laughs> uh, yang amat berhormat Perdana Menteri yang sering keluar bersama dengan Menteri Luar dengan uh, Menteri Miti Tuku Zafrul <laughs> dan semuanya sekarang ini sedang berusaha ke arah itu dan pastinya dia tidak akan berlaku terus setahun gitu dia akan ambil masa sedikit tapi saya percaya untuk tahun-tahun yang mendatang ini kita akan lihat kesannya itu yang pertama yang keduanya kerajaan juga berusaha keras untuk memastikan bahawa rakyat semua dibela ya ada peningkatan dari segi sudut bantuan STR sumbangan tunai rahmah Sara, bantuan nak pergi ke sekolah dan seumpamanya jadi semuanya ini sedang diusahakan, satu pulihkan ekonomi yang keduanya kita nak pastikan rakyat juga terbela uh -huh. secara keseluruhannya yeah. itu yang kita lihatlah uh -huh. dari segi keseluruhan nak tanya pasal sya'alam ke Sekejap ah. lagi kita masuk ke ah, betul -betul. lagi. okey baik saya suka salesman itu pada awalnya disuarakan oleh tengku zafrul yeah. dan ini ataupun istilah itu dipersetujui oleh semua ahli parlimen saya kira dan selain kita perlu work hard perlu juga work smart yeah. dan dalam kita agenda work smart ini bagaimana yb melihat kepada cara untuk kita dekatkan anak muda ataupun generasi muda supaya agenda kerajaan ataupun dasar kerajaan ini sampai kepada mereka dengan cara mereka okey yang pertama sekali uh, saya nak menyarankan, khususnya pada anak muda supaya kita mesti pertama sekali mendapatkan maklumat yang tepat yang sentiasa ikuti apa juga pengumuman inisiatif yang diberikan oleh kerajaan yang dilaporkan oleh kerajaan jadi sumber-sumbernya itu mesti tepat daripada bernama, mestilah nombor satu sekali bernama lah ha dari RTM daripada media sosial kementerian-kementerian ini yang pertama sekali sebab dia kalau kita tidak mengambil daripada maklumat yang tepat kita akan terpengaruh dengan dakwah Atau propaganda daripada pihak luar yang tidak bertanggungjawab yang berusaha untuk menggagalkan usaha-usaha yang dilakukan oleh kerajaan sudah tentu dia datang daripada mereka yang berkepentingan politik ya jadi anak muda, saranan saya ialah uh, dapatkan maklumat yang tepat, sentiasa ikuti inisiatif yang diberikan oleh kerajaan ya, sama ada melalui uh, job fair kerjaya yang dilakukan oleh PERKESO. Banyak sebenarnya peluang-peluang uh, pekerjaan opportunity dalam bidang uh, perniagaan, keusahawanan, terutamanya yang melibatkan uh, e-commerce uh, ataupun e-dagang. E ini saya rasa yang mungkin agak menarik minat anak muda lah sebab kita tahu sekarang ini ini trend dia kan berniaga melalui uh, online online dan seumpamanya. Jadi hmm. uh, pastikan kita uh, ikuti inisiatif yang diberikan uh, oleh kerajaan. Hmm. dan saya pasti YBP juga mungkin salah seorang mangsa beli beg kuning ya. Beli beg kuning um, belum belum belum. belum. <laughs> Maksudnya susah teracun. Ya. Baik uh, Meniti hari demi hari YB daripada PRU 15 dan insyaAllah 2027 nanti kita akan menempuh PRU 16 hmm. dan pastinya tempoh ini tak sampai dan juga kurang 3 tahun saya kira yeah. bagaimana YB melihat kepada pencapaian di Shah Alam sendiri hmm. yang telah pun digapai dan mungkin dalam landasan untuk mencapai kejayaan itu Ya, yeah. dan ketika uh, berhadapan dengan pilihan raya itu saya telah memberikan beberapa komitmen uh, lah uh. untuk membantu masyarakat sya'allah khususnya berkaitan dengan pendidikan pastikan kita mempunyai uh, uh, sekolah, akses kepada pendidikan yang cukup uh, isu berkenaan dengan lalu lintas, uh -huh. uh, kesesakan lalu lintas berkenaan dengan isu banjir dan uh, berkenaan dengan peluang-peluang uh, perniagaan -peluang dan untuk menangani isu-isu berkenaan dengan kos sehari hidup uh -huh. Alhamdulillah sejak daripada saya di di pilih oleh rakyat jadi ahli parlimen isu-isu berkenaan dengan banjir, kesesakan lalu lintas, berkenaan dengan akses kepada pendidikan telah saya angkat ke parlimen. Mm -hmm. Alhamdulillah telah pun mendapat respon yang baik daripada kementerian. Isu banjir kita tahu ada dua projek tebatan banjir yang besar yang yang diluluskan oleh kerajaan persekutuan iaitu berkenaan dengan tebatan banjir di Sri Muda, Sungai Kelang hmm. itu pun itu sedang uh, berjalan. Kemudian projek tebatan banjir yang melibatkan Sungai Damansara itu pun yang akan lalu di tepi stadium tu okay. nak masuk ke Sungai Kelang itu adalah Sungai Damansara. Itu pun uh, projek uh, sudah bermula juga uh, dan of course dia akan masa beberapa tahun lah mungkin 3 ataupun 4 tahun baru keseluruhannya siap. Dan satu lagi projek yang diusahakan oleh Kerajaan Negeri Selangor Iaitu SMG Selangor Maritime Gateway okay. Iaitu projek-projek untuk nak Memperelokkan Sungai Kelang Dalam masa yang sama uh, Mewujudkan Kawasan-kawasan penempatan baru oh. uh, Dia dia satu Sinergi yang baiklah Wujudkan penempatan yang baru di, di, di sepanjang Sungai Kelang Dalam masa yang sama dia perindahkan Dan uh, pastikan bahawa Sungai Kelang itu mampu untuk Menampung Uh, keperluan apabila berlaku hujan yang lebat dan seumpama hmm. itu tu banjir yang berkenaan dengan lalu lintas uh, ada beberapa projek satu di uh, traffic light 199. Ah okay. uh, itu uh, saya dapat uh, respon daripada kementerian bahawa akan ada penyuraian untuk uh, temporary interim di tiga persimpangan uh, persimpangan uh, Montfort, persimpangan Kerjaya dan juga di depan CSR itu akan ada penyuraian sebelum daripada skyway di benar. Oh, okay. Untuk menyuraikan. Dan saya dapat baru-baru ini gambaran bahawa skyway itu secara umumnya sudah diluluskan. Oh. Nanti nah saya nak tanyalah di parlimen ni. Betul sekejap. nak update ni betul ke tak betul ni sebab saya dengar-dengar begitu tapi yang saya dengar tu sumbernya agak agak sahih. So uh, so okay. Ah uh, kita nak kepastian. Ah uh, hmm, hmm, hmm. uh, begitu juga dengan kesesakan di persimpangan uh, Denai Alam uh, dan seumpamanya. Satu lagi yang agak uh, yang tertinggal ialah saya bercadang untuk mewujudkan hub e-dagang. Ini untuk anak-anak muda berkumpul, dia eh, orang ada ekosistem uh, yang baik, uh, saling berbincang antara satu sama lain. Uh, langkah ke arah itu saya dah mulakan, kita dah wujudkan dua kursus di bawah SDG ya, eh, uh, sustainable development growth ada dua kursus, satu melibatkan kaum wanita dan satu melibatkan pemuda oh. ada peruntukan yang berkenaan dengan uh, digital oh. uh, teknologi macam mana kita aplikasi dan seumpamanya selesai ini kita akan usahakan untuk mewujudkan uh, hub e-dagang itu supaya menjadi pemangkin kepada anak-anak muda berkumpul. Hmm, hmm itu hmm. itu perkara yang uh, sedap yang kita usahakan di okay. di di insya Okey, baik. Banjir ada usaha ke arah yeah. itu? Yeah. Sedang berjalan. Sedang berjalan. Kesesakan lalu lintas juga sedang berjalan sedang juga. Sedang berjalan juga. Dan pasalnya YB nak memperhebatkan yeah. lagi agenda berkenaan dengan e-dagang e ataupun e-commerce yeah. ini. Yeah. Cuma YB, di insya ini kita sering dengar di media sosial adalah bagaimana kesulitan peniaga dan juga penjaja yang katanya hmm. nak berniaga, hmm. nak berekonomi cuma lesen MBSA tu yang susah wei B. Ah, sedikitlah komen wei B. Hmm. Uh, saya tak pasti kalau dikatakan susah itu macam mana tetapi hmm. yang saya faham sebab saya pun pernah menjadi ahli majlis MBSA juga dulu ya. tiga penggal uh, memang MBSA sentiasa uh, mem menggalakkan peniaga-peniaga uh, ini berniaga tetapi dalam di tempat yang betul. Hmm. Ada tempat yang di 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 Catakan. disediakan di untuk mudah dari segi pemantauan, kita ada pasar malam, ada kios tempat berniaga dan seumpamanya. Jadi, ABSA dia memang berusaha untuk pastikan bahawa kawasan-kawasan perniagaan penjaja ni dia bersih. Dia tidak berterabur. Nanti kalau dah berterabur, semua orang nak pilih tempat dia berniaga masing-masing, tak boleh lah. Macam tu kan? Dia kena ada peraturan, ikuti kebersihan dan seumpamanya. Dan saya rasa... Setakat yang saya tahu peluang-peluang peniaga ni memang sentiasa ada dan uh, kalau ada uh, para peniaga, penjaja yang mungkin menghadapi kesulitan, uh -huh. uh, tidak uh, tidak berpeluang untuk uh, bertemu dengan pegawai mungkin boleh bincang-bincang dengan saya uh, kita cuba link kan insyaallah. Ah, ah. Orang yang biasa bekas ya. Ah, <laughs> ah. Baik YB, sekiranya kita ke Shah Alam ataupun saya selepas ini ke Shah Alam, hmm. apa yang YB boleh tarik perhatian saya? Apa yang best sekali dekat Shah Alam pada mata YB? Ah, of course kalau kita uh, oh, Depend lah Kalau kita nak pergi surau Kita pergi masjid negeri lah <laughs> <laughs> kalau saudara minat pergi surau, ah, jom jom kita pergi masjid IB Ha lah. okay. ah, kalau kita suka tempat yang adventurous sikit, mm -hmm. kita pergi ke Taman cerakah. Taman Botani, sana ada uh, jungle track, mm -hmm. ah, ke, pergi ke Tasik Cermin. Ah, saya pun ada juga pergi sesekala naik ke atas sana uh, trail dalam 3 jam macam tu, pergi dan balik. Mm -hmm. 3 jam pun lencun jugalah. <laughs> Aa, dan masih lagi terjaga terpelihara kalau kita nak santai-santai tasik sya'alam besar dan uh, of course ada tempat di tempat-tempat uh, apa namanya hiburan uh -huh. uh, bersama keluarga seperti di ICT santai hujung minggu santai hujung minggu ICT itu the, the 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 apa namanya the city of lights lah uh -huh. sangat uh, menarik dan uh, saya kira itu daripada luar pun ramai biasanya yang saya tengok kalau dari luar uh, Kuala Lumpur ataupun Selangor ni biasanya mereka hubungi saya. Dia kata YB boleh sponsor tak? Kita ada pelajar 40 orang Maksud, oh. uh, saya sponsor makan. So tak. jadi saya pun boleh tanya soalan. Boleh apa? boleh boleh. boleh. Okey cantik. Uh, dan saya tengok agenda dia ke mana antara tempat dia pergi. Itulah yeah. dia pergi Masjid Negeri, Tasik Shah Alam. dia pergi ICT biasanya dia akan pergi situ. Okey baik. Uh. Yang terakhirnya YB secara ringkas. Kita tahu YB ni kalau tidak di pejabat, di parlimen. Tetapi ya. rutin keseluruhan sebagai seorang Ahli parlimen, saya ingat, Soebi. Itulah rutinnya. <laughs> selain di pejabat, selain di parlimen. Uh, kita akan menyantuni rakyat. Turun padang. Turun padang uh, aktiviti yang sama ada kita sendiri uh, organize, anjurkan ataupun kita uh, memenuhi jemputan dari uh, persatuan penduduk, uh, karya masjid, surau. Sekolah uh -huh. dan uh, semua komuniti yang ada di Shah Alam lah. Biasanya kita saya berikan uh, bantuan sokongan, uh, kemudian biasanya mereka akan jemput kita datang lah untuk bersama-sama menyantuni komuniti-komuniti uh, yang ada di Shah Alam. Ia ya, pastinya Jadi, penuh lah tu padat panat, padat panat, padat okey pastinya sokongan ataupun amanah ini daripada rakyat dan ya. YB juga perlu memberi juga kepada rakyat baik terima kasih kita ucapkan kepada YB tuan Haji Azli Yusof, ahli parlimen Shah Alam yang mana memegang parlimen P108 bersama-sama kita untuk segmen Y bersama YB hari ini saya Ari Muhammad assalamualaikum